Okey. Untuk Q2. Okey, Q2 capillary take place eh. Okey, maksud dia dalam tanah ni dia ada potensi untuk apa nama ni? Di atas groundwater level, okey. Dia ada potensi untuk tanah tersebut untuk air untuk naik disebabkan oleh ada capillary effect. Okay. So untuk mengira capillary effect ni, okay, kita gunakan this formula. Okay. Disebabkan dia dalam bentuk suction, dia menyedut, so dia akan bagi bacaan dalam bentuk negatif. Okay. So diberi 85 degree of saturation. Okay. So SR dia bersamaan dengan 0.85 eh. Okay, didarab dengan weight of water, didarab dengan HC. Okay, height of capillary rise iaitu 1 meter. Okay, so then dikira begini eh. 0.85 adalah degree of saturation. Darabkan dengan 10 iaitu unit weight of water. Didarabkan dengan ketinggian untuk capillary itu naik 1. So bersamaan dengan kosong negatif 8.5. Okay. So dia akan jadi berbentuk begini. 8.5 negatif. Okay. So dia akan bentuk begini. Maknanya negatif side dia akan jadi sebelah kiri. Positif side akan jadi sebelah kanan. Okay. So akan berlaku perubahan ke atas effective stress disebabkan oleh 34 pada bahagian ini, kedalaman ini tolak dengan negatif 8.5, dia akan jadi 42.5. Sebab itu dia jadi dua value, 34 dengan 42.5 disebabkan ada capillary rise punya effect. Okay. So Zed, dia nak tekankan yang ni je lah. Capillary rise punya effect eh. Okay. So yang lain semua samalah. Okay. Okay, so yang the last one ni adalah apabila air groundwater level naik. Okay, so apabila groundwater level naik menyebabkan perubahan berlaku, okay, dan menyebabkan keadaan menjadi lebih apa berubah, so calculation dia pun akan berubah lah. Okay, sebabkan yang ni tak ada isu besar lah. Yang ni awak, tapi awak kena go through jugalah eh. Okay, so if the groundwater table is 1 meter below above the ground surface, benda kita bincang sebelum ni, dalam keadaan begini air akan berada 1 meter di atas di atas ground surface. Okay, seperti mana yang kita bincang dalam bed, river bed tersebut. Okay, so as long semua unit awak ada, semua value awak ada, so it will be a straightforward punya calculation eh. Okay. Okay, saya nak masuk yang ni sebenarnya. Yang ni yang nak masuk untuk fandom eh. Saya nak beri contoh fandom eh. Okay. So untuk Okay ni beri perhatian eh. Okay, untuk kes fandom, okay. Pada contoh 5 dan 6 nanti, okay. Awak nak tunggu buku ke awak nak saya terang sekarang? Saya takut nanti kalau saya tengah sangat, awak kena, saya kena tengah balik. Sebab agak susah nak fokus sebab tak ada buku, Doktor. Okay. Nak sambung balik tu susah. Okey, macam tu saya pergi pada slide dulu lah, boleh tak? Boleh, Doktor. Boleh. Saya pergi slide on lateral stress. Nanti dah dapat buku, kita akan go through semua contoh dalam Dr. Kamarudin. Sebab dia ada yang senang untuk kita faham. Tapi slide adalah untuk membantu saja. Slide ni adalah untuk penerangan awal saja, dia tak ada contoh. Okay, nanti dah dapat buku baru kita go through semua ni. Okay, betul juga, saya pun baru terfikir. Kalau saya terang nanti kan saya seorang saja yang dapat imagine, awak tak dapat imagine. Okay, saya stop. Kita pergi kepada slide kita lah. Okay, saya pergi pada slide sekejap eh. Sekejap. Chapter 2.
Okay, okay. Sebelum tu saya ada share beberapa handout untuk apa? Untuk Newmark. Okay, awak tengok. Saya ada bagi share dalam grup kan. Okay, awak tengok ini dulu eh. Okay. So yang ini adalah untuk Newmark. Contoh Newmark yang saya dah beritahu sebelum ni. Macam mana nak selesaikan Newmark. Okay. Okay. Okay, ni Newmark punya apa? Chart. Saya katakan tadi. Ni adalah ukuran dia adalah 2.5 cm. Dia bergantung kepada Z punya rujukan. Kalau Z 2 meter, so segala footing mesti refer kepada 2 meter punya scale. Okay. Saya anggap awak faham kot kalau ikut scaling kan. Okay. So contoh yang ini, okay. Contoh dia bagi tahu, saya dah bagi ni dekat grup. 2.5 meter eh. Okay. 2.5 meter dalam. Ataupun dalam. Okay. Dia ada A, B, C, D. ABC punya problem. Okay. So 2.5 akan refer kepada AB yang ini. So 2.5 meter. Okay. So dia ada A iaitu located at the center. B which is located at the corner. Dan C which is 1.5 meter far from the edge of the footing. Okay. So bila jadi 2.5, automatic yang 5 ni akan jadi dua kali ganda besar kan, sebab kalau ikut scale dua kali ganda besar daripada AZ. Okay, ni 2.5 meter dah beritahu. Okay, 2.5 2.5. So untuk kes yang pertama, okay, center, so yang ni akan jadi dua kali AZ. Okay, manakala yang tiga ni, 3 bagi 2.5, okay, maknanya dia akan jadi 1 point lebih besar daripada AZ. Okay. So this is for the case A. Manakala case B, dia terletak di corner. Okay, kalau dilukis, kalau ikut dia patut lukis kat sini lah. Tetapi tak ada isu sebab as long semua adalah corner, boleh represent. Okay, dan yang terakhir 1.5 meter. 1.5 meter pun perlu di-scalekan juga. Okay, maknanya 1.5 darab 2.5. 1.5 bagi 2.5. So that is the scale yang awak kena gunakan untuk tentukan jarak dia. So ambil pembaris. Okay, mana 1.5 bagi 2.5 darab 2.5 cm. So that is the distance yang awak kena lukis. Okay. So at the end, seperti biasa, kira saja semua value-value yang ada dalam box ni. Darabkan dengan 0.005. Darabkan dengan 100. KPE. Okay. So dapatlah the stress. Okay. So, nanti tolong tengok eh. Saya tak boleh terangkan secara panjang lagi lah. Okay. So itu adalah handout yang saya bagi. Okay. The next satu lagi handout adalah yang ni, awak akan tengok. Okay. Nampak kan? Keluar tak? Stop sharing je eh. Nampak. So dia keluar benda lain. Masa saya dia tak keluar PDF. Okay. So sama juga kes yang ini. Okay. 3 meter, 3 meter, 2, 2. Dia nak cari 2 meter. Okay. Maksudnya yang ini akan sama juga dengan panjang AZ. Yang ini akan jadi 3 bagi 2. Iaitu 1.5 lebih panjang daripada AZ. Okay. So kes dia nak cari kat sini. Point di sini. Okay. So lukis problem letak di sini, okay, dan kita draw dia punya apa nama ni, footing. Kalau sebelum ni AZ, yang ni pakai OQ, tak ada isu, sama juga. Okay, so once kita dah ukur, dah lukis, kita kira, okay, dia dapati 83.3 number of box ataupun area. Okay, so kalau awak rajin, awak kira lah, pakai highlighter lagi mudah. Warnakan-warnakan yang complete. Berarti yang saki-baki ni awak assume ataupun anggar saja.
Okay, mungkin A orang si A dapat 85, si B dapat 84, si D dapat 83.3. Okay, semua dikira lah. Janganlah si A dapat 100. Ya. Yeah. Dalam test nanti dia ada macam plus minus ke beza macam. Ayalah, ada tolerance kan, dia panggil tolerance. Tolerance, ya. Yeah. So tak ada isu yang itu. As long dia tak jauh sangatlah. Menurut saya kalau A dapat 100, B dapat 80, skema tulis 84. So 80 diterima lah, kalau 100 tu ada kesilapan banyak lah. Okay. So 41.6 adalah value. So tolong tengok balik eh. Okay. Okay. So now kita move to slide untuk chapter 2. Lateral stress. Okay. Eh, cuba habiskan. Jadi saya stop. Sebab nanti kalau kita ikut buku lagi mudah untuk kita faham dia punya contoh-contoh yang ada dalam buku eh. Okey. Okey, nampak kan? Okay, saya dah bagi slide ni eh. Okey. Kita dah selesai untuk stresses in soil bagi vertical stress. Okey. Sama ada dia bentuk uniform ataupun point load ataupun line load, tetapi dia asas dia adalah vertical. Okey. So now we move to another example, which is lateral earth pressure. Okay. So for this lateral earth pressure, okay, kita akan belajar macam mana nak convert the value from the vertical stress untuk dijadikan lateral stress punya value. Okay. So analysis and determination of lateral earth pressure are necessary to design retaining wall or retaining structure. Okay. Kalau awak perasan banyak retaining structure ni dibina disebabkan dia ada limitation of space. Okey. Eh? Nampak tak kalau saya lukis apa-apa kat sini? Nampak? Kalau awak imagine awak ada area yang mana area sebut ada slope. Okay? Nampak nampak tak? Nampak nampak. Okey. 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 Dengan limitation area yang awak ada, ya, awak nak pastikan kawasan ni stabil dan awak risau kalau ada runtuhan. Okay. Slope tersebut perlu dipanjangkan lagi contoh. Okay, sebab nak stabil kan. Okay. Maka kawasan awak akan menjadi lebih kecil. Faham? Okay. So apa yang awak perlu buat untuk maksimumkan area. Okay. Selagi mana dia adalah kawasan awak dan dia awak pastikan dia selamat. So awak kena construct retaining structure. Okay. So awak boleh remove this load. Okay. Okay. Dan awak akan maximize awak punya area. Okay. So that's why it's very important untuk tahu bukan setakat vertical stress tetapi lateral stress yang bertindak. Okay. So bawa awak tahu kekuatan yang diperlukan dari segi material untuk menahan daripada kawasan ini bergerak dan menyebabkan failure berlaku. Okay. So that is very important untuk kita faham lateral earth pressure. Eh. Okay. There are three categories of earth pressure. Earth pressure at rest, which is elastic equilibrium with no lateral strain taking place. Okay. Dalam keadaan yang ini, kita tak risau apa-apa. Tak ada pergerakan yang berlaku. Okay. So, dinamakan sebagai earth pressure at rest. Okay. Yang kedua, active earth pressure. Okay. Which is under plastic equilibrium with lateral expansion taking. Dan yang ketiga, passive earth pressure. Okay. Yeah. Under plastic equilibrium with lateral compression taking place. Okay.
So dalam design untuk retaining structure, kita melihat tanah ni boleh berak, expand. Expand macam mengembang. Okay. Maksudnya, kalau pasif, tanah tu seolah ditekan. Normally, kalau kawasan yang tinggi akan represent keadaan segi kira nilai aktif, yang ini kita akan kira nilai pasif. Okay. Okay, this is example. At rest, okay, tidak ada apa yang perlu dirisaukan sebab dia dalam keadaan yang stable. Okay, active. Okay, active. Kita akan tengok dari segi potential dia untuk menolak ataupun expand. Kalau pasif, tanah tersebut boleh kompres atau menekan. Okay. So yang penting kita kena semua condition sama ada aktif atau pasif. Tetapi dalam design kita akan gunakan pasif punya, aktif punya formula. Okay. So kalau awak perasan sini, dia ada right? Vertical stress. Okay. Doktor, putus-putus doktor. Maknanya, this vertical stress ada satu parameter. Itu putus kan? Saya tak sure saya seorang lah, tapi putus-putus. Memang Zainab putus tak? Ya, doktor, putus-putus doktor. Okay. Putus lagi tak? Hello? Ni okay. Nanti doktor cakap lagi dia akan macam putus-putus. Dia cut-cut. Oh, kenapa kan? Eh? Tak stable kot internet. Yang tadi okay. Bagi tadi okay. Yang awal tadi. Tadi okay. Clear. Alamak, tekan pakai webback jadi putus kan? Putus lagi tak? Ni okey dah doktor. Okay. Kadang keadaan cuaca juga. Sekejap ni. Saya tak tahu sebab apa putus. Okey, sekejap. Okey. Okey, tak apa kalau putus beritahu eh. Saya check balik connection. Okay. So saya kat rumah jadi saya tak pakai line DTM. Okay. Okay, kalau putus beritahu eh. Saya check connection balik. Okay. Okay. So kita pergi pada lateral pressure at rest eh. Okay. So lateral pressure at rest, the horizontal effective stress is equal to K naught times effective vertical stress. Okay. So this is the formula untuk dapatkan lateral stress at rest. Okay. So kita ada coefficient of earth pressure at rest, which is the K naught. Okay. If coefficient, this is actually earth pressure at rest. Okay, bukan coefficient. Silap. Earth pressure. Sorry. This is vertical. Sorry, silap. Silap. Yang ini. Sekejap eh. Pasal tiba keluar sini. Sekejap. Yang ini adalah efektif. Okay, this is effective vertical stress. Okay.
Okay. So coefficient of a pressure at rest. Okay, this is the formula. Eh? Okay. Sebab apa kita menggunakan efektif? Okay. Sebab kita nak asingkan antara soil, okay, dengan water. Okay. Sebab nanti water punya value kita kena kira asing, okay, sebab kita nak gunakan K0. K0 dipengaruhi oleh soil properties. Okay, coefficient ni dia ada kaitan dengan soil properties. Okay, so this phi ataupun phi value datang daripada soil properties. Okay, sebab water dia tiada element of phi dengan C, maka kita kena asingkan. Tetapi dia still bagi force ataupun bagi pressure. Okay, nanti saya terangkan ni contoh kalau melibatkan water ni. Okay. Okay, this example eh. Okay. Kalau ada soalan berkaitan dengan at rest, okay, dia akan bagi tahu eh at rest ataupun dia akan beritahu bahawa this structure is very rigid, okay, dan tiada no movement happen contoh ataupun ia tidak yield, okay, dia tak fail. Okay. So soalan dia, okay, sketch lateral pressure diagram on the figure. Determine the lateral earth pressure at rest, which is the P0. Determine the hydrostatic pressure force, which is PW. Okay. So dalam soalan ni, dia ada groundwater table. Okay. So ada thickness of fill sand 3.5 meter dan 2.5 meter of silt material. Okay. So fill sand tersebut adalah V25, C0, bar unit weight, okay, 18 kilonewton per meter square. Bar ataupun unit weight benda yang sama eh. Okay. Silt berada di bawah air, okay, dia ada V25, C0. Okay. Saturated unit weight 20. Okay. Untuk at rest, okay, kita tak akan ambil kira factor C. Okay. Sebab dia tidak lagi achieve keadaan gagal. Okay. So C value tidak akan diambil kira. Maknanya dia akan menggunakan pakai V value saja kalau at rest. Kalau active and passive, kita akan ambil parameter C dalam kita punya penentuan ke atas lateral stress yang dikenakan ke atas structure ataupun tembok penahan. Okay. So macam mana nak selesaikan soalan yang ini? Okay. So kita kena sketch lateral pressure diagram first. Okay. Lepas tu saya kata penting untuk sketch distribution diagram tersebut. Okay. So untuk soalan yang ini, first of all, kita kena kira berapa nilai K0. Okay. So K0 equal to 1 minus sin 25. Okay. Kita dapati value dia bersamaan 0.577. Okay. Disebabkan kita menggunakan effective vertical stress value untuk darab dengan K0, okay, maka kita kena draw the distribution diagram untuk effective vertical stress multiply dengan K0. Sebab itu saya tekankan awal-awal tadi, macam mana nak draw this distribution diagram untuk effective total dan pore water pressure. Okay. So once kita dah concentrate untuk efektif, okay,
So 18 adalah unit width of soil times 3.5 is the thickness of the sand layer times 0.577 which is 36.35. Okay. Ini yang pertama. Okay. So bila turun ke bawah, okay. 36.35 daripada value ni campur 20 tolak 9.81, okay. Sebab kita nak dapat nilai efektif unit width, okay. Times 2.5 times 0.577, so dapatlah 51.06. Okay. So selesai untuk perkiraan bagi effective lateral stress punya value. Okay. Untuk hydrostatic pressure, okay, kita asing dengan tadi tu. Kita draw the distribution diagram. Okay. So kita dapati beginilah bentuk dia, iaitu 9.81 darabkan dengan kedalaman bersamaan dengan 24.5. Okey. Ada soalan tak? Ada soalan? Okey. Okey. So the next is macam mana kita nak kira force yang akan bertindak ke atas this retaining structure. Okey. So kita kena kira area. Okay. Area bagi satu, area bagi dua, area bagi tiga contoh. Okay. Walau bagaimanapun, sebab nanti kita akan gunakan moment ataupun concept of moment, yang mudah untuk kita dapatkan moment arm adalah shape triangle dengan shape rectangular ataupun shape square. Kalau shape trapezium, saya rasa susah dan dia ambil masa. So, kita divide ataupun pecahkannya ini kepada dua untuk dia jadi shape triangle. So, jadi tiga ni jadi empat lah. Okay. So, nanti kita go example banyak lagi awak lebih faham eh. Okay. So, the next step adalah untuk kira area. Okay. So, kita ada A, B, C dan D. Area mudahlah kira kan, iaitu 1/2 darab 3.5 darab 36.35 dapatlah area bagi A. B pun sama, C dan D. Okay. So untuk kira berapa nilai force yang akan dikenakan ke atas retaining structure tersebut, separuh. Okey, darab 36.35 dan 35 ialah untuk A. Maksudilah. Yang ni untuk B dan yang ni untuk C kan. Okey, A, B, C. Okay, manakala yang ni adalah untuk D. Okey. So dapatkan A, dapatkan B, dapatkan C. So dapatlah 172.88. Dapatkan di 30.63, so dapatlah 203.51. Ini adalah untuk lateral pressure at rest. Okay. Bagi problem yang ini. Okay. So awak dah faham sebab apa penting kita draw distribution diagram. So dari situ kita boleh tahu berapa banyak force ataupun load yang akan dikenakan ke atas structure material, structure retaining structure tersebut. Okay. Okay. Active dan passive. Active and passive pressure. Okay, so saya dah selesai untuk at rest. Okay, now we move to active and passive. Okay. Okay, kita pergi kepada Rankine teori dahulu. Dia ada dua, Rankine and Column teori. Okay, so untuk Rankine punya teori,
no addition of friction between wall and soil. Okay, this is the first assumption yang dibuat oleh Rankine. So it is assumed the wall is smooth. Maknanya the friction between wall and soil is smooth. Logically ada, tapi cuma Rankine nak permudahkan. Okay, dia katakan smooth. Okay, so failure is assumed to occur in the form of sliding wedge along the failure plane. Okay, so dia ada dua eh. Seolah-olah dia berlaku dalam bentuk bongkah. Okay, kalau yang ini aktif, okay, manakala yang ini adalah pasif. Okay. So the direction of resultant pressure is parallel to the backfill and act to one third from the wall base. Okay, yang ini untuk single layer saja eh. Yang ini saya tekankan nantilah. Ini untuk single layer. Kalau ada multi layer, kalau ada banyak-banyak soil, dia tak boleh assume 1/3. Okay, maksud dia macam ni. Kalau single, dia akan jadi bentuk begini. Okay, dan dia akan jadi 1/3 kalau ikut hukum moment. Okay, 1/3 daripada base. Okay, that is the location. Tapi kalau ada multiple pelbagai tanah, multi-layer tanah, okay, dia tak boleh straightforward. Kita kena buat calculation based on moment. Yang itu kita akan tengok contoh Dr. Kamarudin nanti banyak cara nak kira dia. Okay. Could be used for cohesionless and cohesion material. Okay, boleh digunakan untuk material yang seperti pasir, okay, dan material seperti clay. Tetapi campuran yang ada C and V, okay, material yang ada halus dan zat kasar pun boleh digunakan menggunakan Rankine punya teori. Okay. So kita pergi dahulu untuk cohesionless punya soil, iaitu tanah berjenis pasir. Okay. So this is the formula. Okay, kalau sebelum ni satu minus sign saja kan. Okay, kalau yang ini satu minus sign V bagi dengan satu plus sign V. Okay, ataupun KA equal to tangent square over 45 minus V over 2. Okay, that is for KA. Manakala KP tangent square 45 campur V over 2. Okay, syarat yang ini okay. So syarat tambahan lagi, okay. Okay, syarat tambahan. Okay, maksud beta equal to zero. Kalau ada retaining structure, awak bayangkan dia punya surface on top dalam keadaan yang flat. Okay. Macam ni. Okay. So beta bersamaan dengan kosong. Okay. Kalau dia ada certain degree, okay, beta bersamaan dengan 10, okay, formula ni akan berubah. This formula akan berubah. Eh? Okay. Nanti kita go through example-example yang lain. Eh? Okay. Ha, kalau beta ada value, automatic dia akan jadi this formula. Okay, so maka panjanglah cerita untuk dapatkan KA. Okay, this value, okay, hanya untuk single layer. Okay, awak buat catatan juga eh. Single layer of soil. Okay. Single layer of soil saja eh. Nanti saya terangkan kenapa. Okay,
Kalau kes yang ini, beta ada, automatic force yang dikenakan akan dipengaruhi dengan beta value. Okay. So, dia akan jadi P dalam direction of beta. Okay. So, kalau ada beta. Okay. So, kalau untuk single layer, awak boleh guna directly this formula. Okay. Kalau multi layer, kena lukis distribution diagram macam yang saya terangkan tadi. Okay. Apa maksud, macam mana formula ni didapati? Okay. Kalau kita lukis macam ni, eh? Kita lukis, okay, this is the distribution diagram. Okay. Yang ini adalah dia punya ketinggian H. Okay. Manakala untuk dapatkan this value, okay, unit weight darab dengan H, okay, dapat effective stress punya value, okay, darab dengan KA, baru kita dapat lateral stress value. Okay. So berapa nilai area yang ini, okay, adalah bersamaan dengan separuh darab dengan tinggi darab dengan lebar, okay, KA. Okay. Dalam kes yang itu, sama tak dengan yang ini? Sama kan? Iaitu H square times unit weight times KA bahagi dengan separuh ataupun darab dengan separuh. Okay. So seperti saya kata, dia adalah untuk single layer. Kalau multi layer, awak jangan gunakan this formula. Sebaliknya, lukis distribution diagram dan kira sebenarnya yang kita kira dalam at rest punya example. Okay. Okay. Untuk soalan yang ini, okay, kita pergi pada soalan yang ini. Okay, yang ini kita assume dahulu, contoh untuk cohesionless, iaitu tanah yang bersifat pasir, so tak ada nilai C. Okay, nanti kita akan beri contoh, dia boleh digunakan formula untuk kira tanah yang ada C dan V value. Okay. So saya rasa benda ni akan repeat balik sebenarnya yang kita bincang sebelum ni. So saya tunjuk dengan lebih cepatlah. Okay. So first, kalau sebelum ni cannot, kita kira dapatkan nilai K not. Yang sini sama juga kita kira untuk dapatkan nilai KE. Okay, saya rasa awak dah familiar yang ni. Saya lajukan saja. Okay, then kita kira area dia pula. A, B, C, D. Daripada situ kita tentukan berapa nilai A, B, C dan D. Okay. So kita dapati bahawa P not bersamaan dengan 84.78. PW 38.43, total 123.2. Okay. Okay. Tadi soalan dia flat ataupun beta dia bersamaan dengan kosongan. Okay. Now beta ada value iaitu 1 vertical to 3 horizontal. Yeah. Determine the normal and shear force acting on the back of this wall. Okay. So dia saya tentukan berapa normal. Okay. Mana normal, dia mesti sama juga dengan beta. So awak kena dapatkan berapa nilai beta ni. Eh? Okay. Dan shear force nanti awak kena resolve dia untuk dapatkan berapa nilai shear force sama ada dalam bentuk vertikal ataupun dalam bentuk lateral ataupun shear. Okay. Kita guna rumus yang ini untuk dapatkan nilai KA. Okay. Tetapi sebenarnya kita kira berapa nilai beta. So bersamaan dengan 18. Okay. Masukkan saja. 0.415 dapat nilai KA. Okay. Disebabkan satu sol saja, maka kita kena dapatkan ataupun guna rumus yang saya dah terangkan sebelum ni
Okay, dapati value dia bersama dengan 143.3. Okay, untuk dapatkan shear force, kita kena resolve dia. Dapatlah PAH 136, PAV 44 menggunakan rumus cos dan sin. Okay, sebab dia dapat jawapan dia begini. Okay, this is for PA. Okay, so awak kena resolve dia untuk dapatkan PAH. Sebab dia punya sudut adalah bersamaan dengan 18. Okay. Okay. So dapat 36, 44. Okay. So that is example untuk kalau ada beta value pada on the top of the slope. Okay. Untuk cohesive soil, maksudnya dia ada C value dan dia akan ada V value. Okay. So what we do adalah untuk kita gunakan this formula. Sekejap. Sorry, hujan. Saya tutup tingkat. Okay. So, kita menggunakan this formula. Okay. So, untuk active earth pressure, okay, this formula digunakan jika ada combination of C and V value. Okay. So, dia akan jadi seperti begini. Okay. Kalau passive earth pressure, kita akan gunakan this formula jika ada C dan V value. Okay. Yang ini lebih universal. Okay. Maknanya sebelum ni saya pisahkan cohesiveness. Sebenarnya tak perlu pisahkan sebab kalau tak ada nilai C, automatik yang ni akan jadi kosong lah. Okay. Itu sebagai contoh permulaan. Dia tak nak untuk fahamkan. Okay. So this is the formula untuk active. Okay, what is formula untuk passive? Okay. So, yang ini adalah formula untuk single layer. Okay. A single layer of soil. Kalau multi layer memang kena buat secara diagram. Okay. Ini contoh yang pertama. Kita pergi. Okay. Active pressure existed behind the wall. The field of sand was placed in front of the wall to reduce the movement. Okay. So automatic yang ni kita katakan A, manakala yang ni kita katakan sebagai passive. Okay. Determine the PA working on the wall. Determine PP from the sand. Does the sand feel sufficient to retain the movement of the wall? Okay. Cukup tak dia untuk membantu menahan daripada wall ni bergerak disebabkan oleh clay yang ada di belakang. Okay. So menggunakan active, so kita kira, dan untuk passive pun kita kira. Okay. So kalau untuk KE, okay, a straightforward new calculation. Okay. Kalau clay disebabkan tiada nilai phi, so phi akan bersamaan dengan kosong. So 45 tangent kuasa 2 45 bersamaan dengan 1. Okay. Sama juga kalau untuk KP. Okay, disebabkan oleh phi bersamaan dengan 30. Okay. So yang ini formula dia akan jadi 45 sebab dia KP kan. Tambah pi over 2. Okay. So tangent. So kita masukkan saja formula. So dapatlah nilai KP bersamaan dengan 2.46. Okay. So saya straightforward saja sebab menggunakan formula yang ada. So kita dapati bahawa PA bersamaan dengan 250. Okay.
Manakala PP bersamaan dengan 22.75. Okey, dekat sini kita dapati bahawa PA memang lebih besar banding dengan PP. Walau bagaimanapun, untuk mengukuhkan lagi this retaining structure, kita kena kira berapa nilai capacity ataupun berapa nilai material yang digunakan, okey, iaitu dengan letakkan dia punya unit weight of concrete lah. Okay. Yang ini takkan disentuh lah. Okay. Mana kalau awak nak detail lagi, kita kena kira berapa unit weight of the concrete. Okay. Instead of dia jadi 22.75, dia akan ada tambahan unit weight of concrete untuk menyeimbangkan 22.5 plus something, dia mesti greater than 250 baru dia stabil. Okay, mana dalam design kita kena kira the stability of the retaining wall daripada overturning, daripada sliding dan daripada bearing capacity. Yang itu saya tak akan terangkan sebagai pemakluman saja. Okay, itu adalah untuk rank time. Okay, kalau untuk kolom, ada satu lagi. Okay, kolom ni dia assume bahawa ada friction. Okay, there are a friction occur between wall and soil. Okay, so kalau untuk friction, dia menggunakan value of delta. So this delta adalah friction antara soil dengan wall, dan dia adalah kurang daripada the friction angle, iaitu phi value. Okay, normally kalau tidak diberi, kita gunakan 2/3 daripada nilai phi. Okay, ni awak kena ingat 2/3 daripada nilai phi digunakan, dia mesti kurang daripada nilai phi. Okay, approach yang sama. Okay, dapatkan nilai KA, dapatkan nilai KP. Okay, tetapi this is the formula yang awak kena gunakan. Okay, so segala maklumat yang ni perlu didapati daripada diagram yang ada di sebelah yang ini. Okay, contoh delta tu friction between wall and soil. Okay, lepas tu theta. Okay, theta ni sebenarnya adalah yang ini, theta. Okay, theta. Ataupun nanti kita tengok buku Dr. Kamaluddin nanti. Dah sampai dia tunjukkan apa diagram yang perlu di, apa diagram dia untuk dimasukkan dalam formula, simbol dia. Okay, beta yang ini. Okay, so semua adalah bergantung kepada the value yang terkandung di dalam structure ataupun diagram untuk construct retaining wall tersebut. Okay. Okay, ni contoh ya. Calculate the active pressure on the wall using column theory. Okay, diberi delta bersamaan dengan 25. Okay, kalau awak perhatikan, dia adalah kurang daripada nilai phi. Okay, phi dia 30, delta bersamaan dengan 25. Okay, so untuk selesaikan soalan yang ini, okay, first kita mesti kira berapa nilai KA. Okay, so dalam kes yang ini, theta dia, sebenarnya saya kata terang tadi, okay, theta dia bersamaan dengan 90. So that is the theta. Okay, phi dia bersamaan dengan 30. Okay, delta bersamaan dengan 25. Okay, so masukkan semua value, dapat 0.296. Okay, untuk dapatkan PA, dia dapati value dia bersamaan dengan 211 disebabkan straightforward in calculation, kita menggunakan single layer of soil sahaja. Guna approach. Okay, so dapatlah 211.
Okay. Sebenarnya dia bertindak begini. Okay. Pada degree of delta. Okay. Okay. So saya dah tunjukkan a brief explanation untuk address active passive rankine column. Okay, nanti bila buku dah sampai, kita akan detailkan lagi discussion eh. Okay. Sebelum tu saya terangkan type of retaining wall. Kita ada gravity wall, kita ada embedded wall. Okay, untuk gravity wall, begini dia punya structure dia. Okay, maknanya dia bergantung kepada dia punya berat of material. Okay, dengan dia punya apa, base dia. Okay, dan dia mesti dibina menggunakan material yang rigid. Okay, for example, this is masonry wall. Dia lebih kepada kecantikan. Okay, gabion wall normally diletak di slope tepi jalan yang rendah. Creep wall, okay. Okay, dan yang terakhir adalah RC wall, okay. Sebab RC wall ni bawah dia ada, dia punya base, lebih kurang macam ni kan. Okay, so dia bergantung kepada dia punya base dan dia material rigid. Satu lagi, embedded wall yang mana dia ditanam pada permukaan tanah, okay, dan disupport menggunakan tight or simple cantilever. Okay. Dan kelebihan dia, dia boleh menanggung ataupun menahan beban yang lebih tinggi berbanding kalau kita menggunakan gravity wall. Sebab untuk RC wall, tak silap saya 6 meter maksimum boleh pergi. Okay, kalau menggunakan embedded wall, dia boleh pergi lebih tinggi. Okay, lebih pada 6 meter. So, this example yang ada, driven sheet pile. Okay, yang ini. Kita ada anchor wall, yang ini. Dan kita ada second wall pile. Yang ini normally untuk construct basement. Okay. Di install dulu pile, baru kita buat penggalian ataupun excavation. Okay. Design consideration, yang ni awak takkan belajar tapi saya akan maklumkan saja. Kita akan check for overturning, sliding dengan bearing capacity. Okay. So this example dia. Kalau dia tak sampai, kalau dia masih melebihi daripada nilai 2.5, kurang daripada 2.5, maka dia ada potential untuk collapse ataupun topple. Ha. Okay, kalau dia kurang daripada 2, dia ada potensi untuk bergerak ke depan. Okay. Kalau dia kurang daripada value tersebut, dia akan menyebabkan dia runtuh. Okay, dia collapse sebab dia tak tahan beban berat daripada tanah. Okay. So that is 3 elemen yang perlu dicheck. Okay. Sebenarnya penting retaining wall ni, saya untuk dapatkan saya punya PE, IR saya, saya menggunakan design retaining wall yang awak belajar sekarang. Okay, maknanya penting dan dia boleh banyak benefit terutama untuk career awak. Okay, so tolong appreciate nanti tentang retaining wall ni, walaupun dia macam kita ingat dia tak ada boleh digunakan nanti. So dia boleh diguna untuk awak dapatkan PE ataupun IR nanti. Okay. So, saya rasa itu saja kot untuk hari ini. Okay. Minta maaf pada segala gangguan. Kalau saya buat di rumah, nanti saya pergi kena pergi office. Okay. So, nanti saya share apa yang saya rekod ni ke dalam YouTube nanti. Okay, nanti saya akan maklumkan dia punya link. Eh. Okay. So, ada soalan tak? Doktor. Nak confirm untuk test 7 dan 11 nanti, dia masuk yang chapter tadi ke ataupun termasuk ni? Ni consider chapter 2. Okay, bila pertemuan selepas 17? 7 dan 11, kita pertemuan 7 dan 11 ya. Lepas tu ada pertemuan lagi untuk 4 dan 5 dan 12.
Okey. Masuk, tapi saya buat yang seperti mana contoh saya bagilah. Dia takkan, dia takkan, takkan complicated seperti contoh Dr. Kamarudin nanti. Okey. So apa whatever yang saya ajar hari ni, tolong go through balik, dia akan masuk dalam test. Okey. Termasuk this last chapter lah, doktor. Yes, saya cakap. Okey. Okey. Okey, setakat tu saja kot untuk hari ni. Tolong selesaikan pembelian buku. Tengok deadline dia bila. Selepas tu saya takkan layan tau. Kalau awak nak beli, nanti awak dis diri dengan Cik Azri ataupun Dr. Kamarudin eh. Okay. So pastikan tiada yang terlepas eh. Okay. So setakat tu saja kot. Assalamualaikum dan selamat tengah hari eh. Okay, Rata. Okay, Rata. Thank you. Thank you, Rata. Thank you, Doktor. Okey, ada masalah tolong tanya eh. Okey, Doktor.